Alhamdulillah, sama-sama kita syukurkan kepada hadirat Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah rahmat dan barakat hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala boleh bersama-sama kita di dalam muzakarah agama untuk kita usahakan sikit demi sikit di dalam sempurnakan iman kita, sempurnakan amalan kita dan sempurnakan cara hidup kita yang direda oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita dapat memahami, dapat amal dan barakat rahmat yang ada bersama dengan kita insya-Allah. Allah Subhanahu Wa Taala milihkan kita semua ni boleh kita duduk di dalam lingkungan cara hidup iaitu agama Allah Subhanahu Wa Taala Islam. Ini pun nikmat-nikmat yang Allah beri kepada kita ni kalau kita hundo tengok salah satu daripada nikmat-nikmat yang Allah beri kepada kita, Allah menjadikan kita daripada tak ada kepada ada. Kalau kita mempelajari di dalam ilmu-ilmu tasawuf, dia kata nikmat yang Allah bagi kepada kita ni satu nikmat yang besar juga, nikmatul ijab. Allah wi ada kita daripada tak ada mari kepada ada. Cuba kita ulai kaji kelik, huna kelik, kata Allah benda-benda lagu ni bukan benda halus. Daripada kita tak ada, Allah wi kita ada. Ini panggil kesedaran iman. Wi kita berasa kata, oh dulu kita tak ada. Dia panggil ada makhluk. Lepas tu Allah milih, Allah pilih kita semua ni wi ada. Dalam istilah tasawuf dia panggil nama dia nikmatul ijab. Nikmat yang Allah buat kita, yang kita tidak ada istibaran pun minta di Allah nak bagi kita ada. Tapi Allah memilihkan kita ni bagi kita ada. Nikmat ni ulama tasawuf kata kita kena ada ingat seumur juga. Allahu akbar. Tuhan bagi kita ada daripada tak ada we ada ni ke Allah. Supaya ni kita dulu tak ada jadi gapo. Pantu Tuhan we kita jadi tu ime. Tuhan we kita jadi macam-macam jadi. Ai besar nikmat ni. Tu nak we hati kita bergari. We ada terperasa, we ada kesedaran kata, oh nikmat Allah. We ada kita ni bukan satu benda yang halus, wajib kita syukur. La in sakartum la azidannakum. Kalau kita terima kasih kepada Allah daripada kita tak ada, Allah we ada, la azidannakum, Allah akan tambah barakat kita, tambah kejayaan kita. Tu satu kesedaran.